Dapat, dapat, dapat. Bola dulu, bola dulu, bola dulu. Relax, relax. Relax, 2-1, relax. Relax. Woi, bagi sajalah. Okey, relax, relax Amin. Amin, relax Amin. Undo, undo. Andy. Pergi, pergi, pergi. Relax, sayang bola. All the way, all the way, all the way. Tak tengok orang. Cepatlah Imri. Mana lagi wedding? Woi, passing sajalah. Depan lagi. Depan lagi, depan lagi. Belakang, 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 belakang. Ambil bola, ambil bola. Woi, passing ha? Undo, undo, undo. Main lah. Okay, okay. Woi, Emri. Mana pak dah? Eri, di Teri jaga. Tengok orang dia Eri sana. Eh, sana! Eh, Roy! Panggillah dia! Main! Naik, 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 naik! Naik! Tutup tepi, tutup tepi! Kenapa hantar atas dia Saiton? Buka lagi, buka lagi. Depan lagi. Depan lagi. Bagi bola. Ambil dia. Alah. Eri. Eri. Dua tangan. Wey, wey, naik ah. Depan lagi. Ini. Todin. Jenny Roy, depan lagi. Eris belakang, Eris. Tutup awal tua. Pagi ke hujung tu. Tepung dia, tepung dia. Tepung tolak tepi je. Walaupun korang tak dapat, tapi korang tekan dia. Betul tak? Tekan tangan dia banyak. Tak boleh lepas! Belakang, belakang Iris, belakang Iris. Kontak, kontak balik. Oi, buka lain sana. Tak boleh sana, tak boleh sana, tak boleh sana. Bang. Balik belakang, balik belakang Iris. Balik belakang Iris. Dia arah dia mungkin dia pun sana dia nampak macam power. Dia pening ke? Sini okey tak nampak. Tak ada. Tak apa, tak apa. Kawan kita. Hei, check, check. Coach! Main! Main, main, tanya kat mana, main. Oi, sana lah, Eddie. Tengoklah dia. Sana! Main! Main, main, main! Main! Hey! Dia
Ni saya. Dia masuk padang eh. Dari sini. Sekarang bangun, bangun, main, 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 main. Good. First try. Naila! Naila!
Cantik. Come on, baby.